Beep, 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 beep. Stay tuned and welcome back to my channel. Stay tuned and welcome back to my channel. Assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Jumpa lagi untuk video kali ini. Okey. Hari ini nak review pasal cerita Agent Ali the Movie. Okey. Tahun ni memang cerita kartun Malaysia memang terbaik lah. Okay, memang boleh nak level-level international jugalah. Okay, tahun ni apa lagi? Upi Ipin, Bobo Boy, dan penutup tahun ni, Agent Ali the Movie. Okay. Agent Ali the Movie ni, walaupun dia cerita budak-budak, okay, cerita for kids, tapi plot twist dia. Dalam movie ni, plot twist dia bukan sekali, bukan dua kali, tapi tiga kali. Tiga kali tak silap aku. Dia punya plot twist aku macam, tiga kali dan nak hujung-hujung cerita tu ada lagi plot twist. Okay, dia macam kau boleh tengok dalam trailer, dia orang kata apa, Dato' Othman ni orang duk sibuk nak bunuh dia, nak cederakan dia pelbagai kan. So kat situ dah ada, bila dong sasat dapat tahu rupanya ada orang, kini orang kuat Dato' Othman. Okay, lepas tu cerita tu jalan lagi. Pak, lepas tu orang lain pula rupanya yang nak bunuh pula Dato' Othman tu. So yang plot twist yang hujung tu lain sikit lah. Okay, okay, dia cerita dia, okay, Cik Haji Ali ni dia jadi gempak sebab spek yang dia pakai tu kan, Iris. So ada agent-agent lain, agent-agent baru yang gempak. Okay, dah pakai satu lagi Iris Neo. Okay, so lagi gempak daripada Iris yang Agent Ali pakai lah. So dalam cerita ni dia ada sembang pasal override lah apalah. So bila macam override tu, so maksudnya Agent Ali ni dia tak boleh nak kawal dia punya kuasa tu. So rupanya hujung-hujung cerita tu barulah rupanya mak dia yang kawal. So mak dia adalah Agent Mata juga eh. So data mak dia yang dalam spek tu, data mak dia yang kawal Ali. So Ali memang tak boleh nak buat apa, nak kawal. So itulah sebab dia jadi tak boleh kawal. So orang kata Iris Neo ni dalam, orang kata uji kaji lah apa lagi bagai, macam itulah lebih kurang kan. Okay, apa lagi aku nak cakap. Cerita ni, cerita ni sebab cerita ni best tu. Terbaik, boleh bawa anak-anak pergi tengok. Lepas tu apa lagi aku nak ulas cerita ni. Okay, semua grafik semua okay. Yelah, biasalah ada here and there yang macam kurang sikit, macam air mata dia meleleh tu, macam cepat sangat pula kering kan. Tak apalah, tu okay lah kan. Sikit-sikit benda-benda minor-minor tu tak kisahlah, okay lah. So grafik dia memang gempak, jalan cerita terbaik. Yang part paling heartbreaking sekali itulah kan, kuasa dia bila override tu dia tak boleh kawal pakai data mak dia kan. So dia masuk dalam satu alam ni, alam data tu, so dia jumpa dengan mak dia. So mak dia cakap itulah, kalau apa ni semua dia apa, Ali sendiri kena kawal kuasa tu untuk kalahkan orang jahat tu. So tu mak dia cakap, okay, kalau Ali nak kawal kuasa ni boleh, tapi Ali dah tak boleh jumpa mak lagi. So bila dia kawal kuasa tu, dia dah override yang data mak dia semua hilang lah. So dia yang kawal. Okay, tu satu hal lah. Tapi yang kuasa dia bila dia override tu kan, yang ujung tu kuasa dia kalau macam Goku Ultra Instinct tu. Aku tengok apa macam Goku Ultra Instinct ni kan. So dia boleh, kayaknya yang override mode ni, okay, kalau kau macam tak tahu, dia boleh kawal mesin-mesin yang ada dekat dengan diorang lah. Selagi benda tu mesin lah. Okay, selagi benda tu mesin, diorang boleh kawal benda tu. Tu gunanya override ni. Okay, apa lagi eh? Tak ada apa kot. So korang kena pergi, kau pergi je lah tengok cerita ni. Cerita ni memang terbaik. Aku boleh bagi 5 bintang. Okay, tu je. Sekian sahaja daripada saya, Afdaluddin Zainuddin. Jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Bye.